Dalam tempoh 7 hari tayangan filem Mat Kilau, Kebangkitan Pahlawan berjaya mencatat kutipan lebih 23 juta ringgit. Sekaligus menjadikan ia filem EBIT Melayu pertama yang pecah panggung. Selain turut mempromosi negeri Pahang melalui penceritaan serta sejarah yang berlaku di bumi bertuah Pahang Darul Makmur. Filem yang mendapat sambutan hangat itu telah memberikan satu fenomena baharu bagi industri perfilman tanah air. Filem Mat Kilau, Kebangkitan Pahlawan yang mula ditayangkan di Pawagam sejak 23 Jun lalu di bawah terbitan Studio Kembara itu menampilkan barisan pelakon hebat seperti Dato' Adi Putra, Beto Kushairi, Fatah Amin, Yayan Rihian, Johan Asari dan ramai lagi.